堡高级警官撞死歧视少年的案件引起了全国关注。警队一哥强调，对于犯错或违例的警务人员，警方绝对不会姑息。但他劝请所有执法人员，不管是否身穿制服，都必须维护好警队的形象。Kalau kita tengok, mungkin banyak benda yang baik PDRM buat, tetapi dalam satu isu, contohnya macam di Ipoh ni, dia tarnish PDRM teruk. Sedangkan satu isu sajalah. Banyak isu-isu yang lebih bagus lagi ataupun perkara yang telah pun dilakukan oleh pegawai anggota PDRM. Saya juga berpesan pada diri saya. Saya bukan berpesan kepada anggota pegawai.全国警察总长丹斯里·拉扎鲁丁今天下午出席森州特遣队国家英雄奖章颁奖仪式后，以警官撞死少年的案件为例，透露他在案发当天就签署了对涉案警官的逮捕令，所以无论警员职务高低，只要触犯法律，都必须绳之以法。